สวัสดีค่ะ hari ini kita nak buat gerapau ผัด gerapau ไก่ค่ะ maksud dia ผัด gerapau ayam okey jom kita tengok bahan-bahan yang kita guna untuk tumis ayam yang ni bawang putih ditumbuk dengan cili padi ataupun cili merah. Cili yang color merah sahaja, yang color hijau tu dia tak boleh, dia akan wangi dia, rasa dia lain. Yang ini resipi Thailand memang guna cili padi merah sahaja. Ini ayam cincang, beli siap dah. Kalau siapa-siapa rajin boleh guna ayam, isi ayam tu cincang sendiri. Okey, ini lada kering ditumbuk. Ini daun gerapau. Ataupun kalau tak ada daun gerapau, kita boleh pakai daun selasih yang apa ranting dia color merah-merah tu ha. Tapi ini ni kalau orang Thailand dia memang guna daun ni lah. Wangi dia lebih kurang sama je dengan daun selasih. Tapi selalu di Malaysia susah nak dapat daun ni. Kita boleh ganti dengan daun selasih. Okey, jom kita tengok-tengok. Jom kita tengok macam mana cara nak buat gerapau kai sap. Okey, kita masukkan sedikit minyak. Sikit saja minyak tu. Sebab kita tak mau dia berminyak sangat. Selepas tu kita masukkan bawang putih dan lada yang ditumbuk tadi. Bawang putih dengan lada cili padi. Kita tumis ini sampai wangi. Kita masukkan terus cili kering. Lada kering. Okey, kita tumiskan sekali supaya dia lagi wangi. Selalu resepi dekat Malaysia dia tak ada pakai lada kering. Selalu kita beli makan kat kapau ke dia tak ada pakai cili kering. Tapi ikut resepi di Thailand memang dia orang bubuh lada kering ni. Kita tumis hingga wangi, baru kita bubuh ayam. Okey. Dah rasa wangi-wangi dah sikit. Kalau bersin tu, tutup hidung siap-siap. Takut nanti bersin. Kita bagi wangi sikit lagi, baru kita masukkan ayam. Okey, kita boleh masukkan ayam cincang. Kalau ayam ni kita cincang sendiri lagi sedap. Yang ni kita beli yang dah siap cincang ke. Kita gaul sehingga ayam tu masak, baru kita masukkan kicap. Okey, apabila ayam dah masak, dah rasa bau wangi, kita masukkan sos tiram. Sedikit sos tiram. Kita agak-agak je masuk. Lepas tu kita masukkan sos purut. Kalau tak ada sos ni tak payah bubuh pun tak apa. Sikit ni je. Okey,
Sedikit kicap sotong. Dia nama apa pun boleh. Sedikit gula. Dia rasa manis-manis sikit. Dan sedikit kicap dekat saat kita bubuh kicap manis. Kicap manis, kicap pekat. Okey, kicap pekat. Brand apa pun boleh. Okey, bila kita goreng dah nampak macam masak, kita nak ada kuah sikit, kita masukkan sedikit air. Supaya ada kuah sikit. Dan last kali kita masukkan daun kapau atau selasih. Kalau siapa suka banyak, boleh bubuh banyak. Kalau siapa tak berapa suka, bubuh sikit pun cukup dah. Sebab untuk wangi saja kapau. Siapa yang suka kering, boleh buat kering lagi. Tapi kalau nak kuah, tambah air dan boleh hidam terus. Okey. Dah rasa wangi kapau. Kiranya dah siap. Sekejap ini tengok kita hidam.